In which I must say, sebenarnya kita tak patut ada apa panggil macam tanggapan sebegitu, sebab it doesn't mean that lepas kita dah ada anak, it's game over. Okay, bagi saya, suami-suami tak sepatutnya ada. Apa yang saya perasan lah, suami-suami yang macam berfikiran kolot, berfikiran ke belakang. Okay, saya tak tahulah kalau macam ustazah tu ada cakap pasal any specific doctor yang mungkin entah sebegitulah. Tapi in which I must say, sebenarnya kita tak patut ada apa panggil macam tanggapan sebegitu, sebab it doesn't mean that lepas kita dah ada anak, it's game over. Game over, man. Game over. Kita kena ingat macam sekarang ni, walaupun tak kisah apa jua pekerjaan kita, sekarang ni kita have to accept the fact that first impression is everything. So kalau let's say lah kita penampilan, kita tak adalah suruh macam oh kena tough, kena cantik ibarat model. We just want to look presentable. So nampak kemas, nampak macam you know, nampak bersih, nampak macam terurus. So bagi saya, kepada apa pasangan yang dah berkahwin, dah ada anak, we just want to look presentable. You don't have to be like go over the extreme. Yang satu lagi juga kita kena ambil kira, bila kita jaga berat badan, penampilan ni semua memberikan kita kesihatan, keyakinan. So apa yang saya perasan, banyak couple selepas kahwin lepas ada anak, diorang abaikan ni semua. Mulalah pada usia muda ada macam-macam penyakit-penyakit. So kita nak elakkan ni semua. I'm sorry sir, you're too fat to ride the coaster. Oh darn it. Yeah, why don't you go back to your pond, hippo? How about me sir? Am I too fat to ride? No, you don't seem to be. Okay, bagi saya, suami-suami tak sepatutnya ada. Apa yang saya perasan lah, suami-suami yang macam berfikiran kolot, berfikiran ke belakang, lelaki-lelaki yang tipikal ni sepatutnya mengubah dia punya persepsi lah. Macam tu lah. Kenapa isteri kita jadi macam tu is because of diri kita sendiri. Kalau kita tak beri ruang kat dia untuk bersenam, untuk mencantikkan diri dia, tak beri dia bantuan dari segi keuangan, dia akan jadi macam tu. So whatever isteri kita tu, dia reflect diri kita. So kalau boleh, kita jagalah mereka seperti mana kita menjaga diri kita. Sebab saya tengok juga ada certain lelaki utamakan diri sendiri, lupa nak bini dia. Okay, saya tak tahulah kalau macam ustazah tu ada cakap pasal any specific doktor yang mungkin entah sebegitulah. Tapi kalau bagi saya sebagai seorang doktor, dan saya rasa saya mewakili semua doktor lain di luar sana lah, bila kami bergelar seorang doktor, apa yang kami utamakan hanyalah keselamatan ibu dan juga anak tu. Yang tak adalah macam kami nak jadi doktor sakit pun sebab kami suka nak tengok benda-benda yang tak patut. Kadang-kadang memang bila kita melalui sesuatu department tu ataupun satu jabatan tu, kita rasa macam apa jabatan ni macam masuk dengan aku punya personality. Aku rasa macam boleh ngam, senang nak belajar. Benda ni macam simple for me. Maybe sebab dah ada banyak experience sebelum ni ke kan. So kalau nak salahkan semua doktor suka kepada melihat kepada benda-benda sebegitu, sebenarnya bagi saya sangat tak wajar dan tak patut. Sebab somehow dia dah mempengaruhi pemikiran-pemikiran para suami di luar sana yang macam takutlah nak hantar kan. But what if, let's say waktu malam nak hantar isteri nak bersalin, doktor lelaki yang bertugas, tak ada doktor perempuan, sanggup ke nak merisikokan nyawa isteri dan anak dalam kandungan tu semata-mata sebab tak ada doktor wanita di situ? Jadi fikir baliklah, kalau dah dalam agama pun, bila keadaan dah darurat dan dah dibenarkan pun, kenapa kita nak bertentang dengan benda tu kan? I'm Dr. Gregory House. You can call me Greg. I'm one of three doctors staffing this clinic this morning. I'm also the only doctor currently employed at this clinic who's forced to be here against his will. But not to worry, because for most of you, this job could be done by a monkey with a